Baik, assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga. Jadi hari ini live saya ni berkenaan dengan satu kenyataan yang telah dibuat oleh Perdana Menteri kita, iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ya, dan kenyataan ini saya lihat dibuat semalam, dibawa oleh Malaysia Kini. Okey. Jadi berdasarkan apa yang saya baca, Anwar telah ditanya satu soalan oleh wartawan dan kemudian Anwar menjawab, dan ianya berkenaan dengan Tun Mahathir. Dan kata-kata Anwar dalam jawapan dia ialah Mahathir tidak relevan. Kalau apa, Mahathir tidak relevan, dia kalah kerusi Langkawi, ya. Dan saya akan jadikan Mahathir tidak relevan. Ya, ini Anwar kata, saya akan jadikan Mahathir tidak relevan. Saya tidak akan melayani sebarang komen dia. Okey. Apa cerita ni, Anwar? Ini serupa macam dialog filem Tamil, filem Bollywood lah. Dalam filem Bollywood, ya, saya faham bahasa Hindustan. Ya, filem Bollywood, ha. Dia serupa macam hero dia beritahu, ha. Agar wo samajhta wo mard hai, uske batao, mere samne aao. Hum unsko sikhayenge ki mard kya hai. Kalau dia fikir dia jantan, bagi tahu kat dia. Mai depan dengan aku, aku tunjuk dia siapa jantan. Ini semua dialog, ya. Zaman budak-budak lah, zaman sekolah lah, zaman tadika sekolah rendah lah. Ha, kalau Mahathir fikir dia relevan, saya akan jadikan dia tak relevan. Ya. Anwar dah standard macam tu lah, dah tahap macam tu lah, dah jadi tahap budak sekolah lah. Eh, come on lah, kamu PM, ya, buat dialog macam ni, orang gelak. Bila saya cerita benda ni, orang gelak. Betul ke Anwar cakap macam tu? Jangan buat cerita lagi. Saya kata tak. Malaysia Kini bawa. Ada media lain yang bawa. Wartawan ada sana. Ya. Kenapa Anwar tak fikir? Kenyataan sebegini menonjolkan dengan jelas Anwar ni takut dengan bayang Mahathir. Dan barangkali takut dengan bayang sendiri. Sebab hari-hari keluar sana, cakap, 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 cakap. Kemudian cakap lagi, cakap lagi, cakap sampai mulut berbuih, tapi cakap tak serupa bikin. Ya? Kenapa Anwar takut sangat dengan Tun? Anwar sendiri dalam kenyataan dia, dia kata Tun kalah kat Langkawi. Han sendiri dah bagi tahu Tun tak tak merupakan seorang yang patut ditakuti. Ini saya nak tanya Anwar, Tun PM ke? Tun Menteri ke? Tun Ahli Parlimen ke? Ya? Awak asyik ratip nama Tun. Hari-hari kita dengar Anwar ada komen pasal Tun. Tapi semenjak 1998 kata ada bukti. Tun buat ni, Tun buat itu. Tapi bila suruh tunjuk bukti, yang didakwa berdekat lamanya, satu apa pun tak ada. Bila disaman Anwar diminta beri bukti, Anwar minta tempoh lanjutan. Satu apa pun tak ada. Dan dia yang tuduh Tun, dia pula suruh Tun declare aset, tunjuk aset, buktikan aset. Kau yang tuduh Tun, kau yang patut tunjuk bukti. Kemudian kau suruh Tun tunjuk bukti. Itu yang paling bodoh, yang malih, tidak masuk akal. Kalau kau ada bukti, tunjuk. Orang boleh lihat sendiri banyak mana aset Tun. Hari-hari ratip nama Tun. Ratip nama Tun. Awak takut sangat dengan Tun. Tun, kalau ikut cakap Han, tak relevan. Why in the first place? Komen. Dan komen pun tak masuk akal. Saya akan jadikan Tun tidak relevan. Saya tidak akan komen atas kenyataan dia. Tapi, masa Han cakap macam tu, Han duk komen kenyataan Tun.
Tak masuk akal. Daripada komen berkenaan dengan Tun, bila nak umum dasar pemulihan ekonomi negara? Bila nak umum kerangka kerja pemulihan ekonomi negara? Bila nak beritahu rakyat apakah rancangan kerajaan untuk pulihkan ekonomi negara? Sebab setakat ni apa yang Anwar buat ialah janji, janji, janji. Hang bagi janji baru, tapi dalam pilihan raya umum ke-15, janji hang semuanya dicapati, hang kencing rakyat. Jadi siapa nak percaya janji baru tu? Itu pertama. Kedua, hang dah jadi PM. Janji ni orang beri sebelum dia jadi PM. Hang dah jadi PM sekarang, hang janji lagi, tapi janji lama tidak ditepati. Janji lama, hang dah kencing rakyat, kemudian buat janji baru. Saya akan buat macam ni, saya akan buat macam tu, saya akan perangi ini, saya akan. Tapi sehingga hari ini tak ada pun pelan atau dasar atau kerangka kerja pemulihan ekonomi negara. Tak ada pun pelan atau dasar ataupun kerangka kerja pemulihan nilai mata wang ringgit. Tak ada pun mana-mana tindakan kerajaan atau kabinet untuk membuat satu penetapan berhubung isu kalimah Allah. Tak ada pun mana-mana tindakan kerajaan untuk menurunkan nilai ataupun harga minyak. Tak ada pun mana-mana dasar kerajaan untuk mengurangkan kos sara hidup, kerangka kerja ke, pelan pemulihan ke, tak ada. Tak ada pun kerajaan mengumumkan tindakan terhadap Datuk Seri Zaid Hamidi yang sebelum PRU 15, Anwar janji, Rafizi janji akan diheret ke muka pengadilan kerana ada bukti hitam putih yang Rafizi sendiri bantu dedahkan penglibatan Zahid dalam perolehan skandal LCS. Anthony Locke sendiri kata Zahid kantoi menipu. Tak ada pun tindakan yang diumumkan ataupun update yang diberikan berhubung salah guna kuasa melibatkan Saifuddin Nasution apabila Saifuddin Nasution mengatasi ROS untuk membantu UMNO supaya jawatan Zahid selamat. Tak ada pun setakat ini apa-apa update berhubung dengan siasatan atau tindakan terhadap Menteri Pelancongan Tiong King Sing ke apa yang disyaki telah salah guna kuasa dan mengugut pegawai immigration yang dia pertumpu hanya rasuah immigration. Tak ada pun apa-apa pengumuman tindakan terhadap pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan yang mengeluarkan kata-kata rasis bersifat anti-Islam, berbaur Islamofobia atau bersempadankan Islamofobia. Tapi ratib nama Tun, ceramah sini, ceramah sana, ratib nama Tun. Why so scared of Tun? Tun baru saja semalam menyambut hari lahir. Semalam Tun secara rasmi sudah menjadi 98 tahun. Saya pun dalam Facebook saya ucap selamat hari lahir kepada Tun. Tapi kau pula bukan ucap selamat hari lahir kepada Tun, kau ratib Tun. Kau sebenarnya kata Tun, awak akan jadikan Tun tak relevan. Tun bukannya sedang menonjolkan diri dia sebagai seorang relevan. Tun hanya memperjuangkan nasib orang Melayu. Yang gagal sebenarnya dilakukan oleh anda sendiri selaku Perdana Menteri Melayu. Jadi Tun memikul tanggungjawab menyatupadukan orang Melayu. Apakah kesalahan Tun? Kemudian komen Tun diputar belit. Tun tak pernah kata dia tak nak orang bukan Melayu duduk di sini. Saya dah ceritakan Tun sebenarnya kenyataan dia diputar belit. Dia cuma kata jangan ubah sejarah. Asasnya, asas penubuhan negara ini dan dari sudut fakta, dari sudut perlembagaan ini, tanah Melayu bukan tanah berbilang bangsa dari sudut definisi dia. Tapi Tun tak kata dia hendak semua orang bukan Melayu balik ke negara asal. Tak ada. Dia bukannya tak mengiktiraf kerakyatan bukan Melayu. Tak ada. Dia cuma nak ingatkan masyarakat Melayu, khususnya golongan muda, kedudukan mereka dalam sejarah tanah air, iaitu tanah Melayu. Awak tergugat sangat Anwar ni dengan Tun. Anwar Perdana Menteri. Saya dah tanya, saya ulang. Tun ni PM ke? Tun ni menteri ke? Tun ni MP ke?
Daripada hang duk ratip nama tun, buat kerja. Bila nak masuk ofis buat kerja, ya? Bila nak mohon maaf kepada penyokong-penyokong hang tu yang hang kencing, asyik buat janji baru, asyik buat janji baru, siapa nak percaya, ya? Dan hari ni pula Lim Lip Ing pula persoal Anwar Musa. Anwar Musa nak saman balas Lim Kit Siang. Anwar Musa dah kata dia dah lama tunggu saman Lim Kit Siang ni. Jadi Anwar Musa nak saman balas. Itu Anwar Musa memberi reaksi terhadap tindakan yang pertama yang diambil oleh Lim Kit Siang. Tapi Lim Lip Ing tanya, Anwar Musa nak jadi relevan ke? Dia nak cuba jadi relevan ke? Eh, Lim Lip Ing kenapa takut sangat pula dengan Anwar Musa seperti mana Anwar Ibrahim takut dengan Tun Mahathir? Kenyataan hang tengok sama. Oh, Anwar Musa nak cuba jadi relevan ke? Kalau Anwar Ibrahim, dia kata saya akan jadikan Mahathir tidak relevan. Jadi mengapa mereka takut dengan pemimpin-pemimpin yang relevan ni, iaitu Tun Mahathir memang relevan, Anwar Musa memang relevan, mengapa dia takut pemimpin-pemimpin ni relevan? Sepatutnya Lim Lip Ing tanya Lim Kit Siang, mengapa anda saman Anwar Musa? Ada tak apa-apa yang anda nampak dalam kenyataan Anwar Musa yang anda boleh buktikan bahawa itu adalah fitnah? Ya, biar mahkamah tentukan. Itu proses perundangan mereka. Tim Kit Siang ambil langkah pertama. Jadi Anwar Musa sedang memberi reaksi, dia akan saman balas. Itu hal mereka. Tapi Lim Lip Ing takut, dia tanya, Anwar Musa ni nak jadi relevan ke? What the hell is this? So terus teranglah, kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim ni tak ada arwah, tak ada arah, tak ada haluan. Maaf ya, tak ada haluan, tak ada hala tuju. Tak ada apa. Janji banyak, tak ada apa yang diumumkan yang boleh menunjukkan mereka tengah buat kerja. Inilah Perdana Menteri paling banyak bercakap dan paling banyak meratip nama seorang bekas PM yang dia kata tak relevan, tapi dia duk ratip. Perdana Menteri macam mana ni? Sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga.